بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Dengan limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala, kita dapat sembahyang maghrib berjemaah di masjid di mana tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bagi taufik kepada kita untuk menyertai majlis ilmu, majlis bacaan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, majlis di mana ada lingkungan daripada malaikat-malaikat. Alhamdulillah, kita akan sambung bacaan hadis kitab Sunan Tirmizi. Malam ni kita akan baca babu maja'a fi taslimi fi salati, bab 219, bab berkenaan dengan memberi salam setelah selesai, ketika selesai sembahyang. Dalam sembahyang itu, haddatsana Bundarun qala haddatsana Abdurrahman ibn Mahdiin akhbarana Sufyanu an Abi Ishaq an Abil Ahwasi an Abdullah, riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam, sahabat itu riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yusallimu an yaminihi wa an yasarihi, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam sebelah kanan dia dan juga sebelah kirinya dengan sertai ucapan assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jadi daripada situ ulama mengambil hukum masyru'iyah berkenaan dengan memberi salam sebelah kanan dan juga sebelah kiri. Itu dianggap satu amalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fil babi an Sa'd ibn Abi Waqqas wa ibn Umar wa Jabir ibn Samurah wal Bara'i, dan semakna dengan hadis bab tadi seperti mana Abdullah bin Mas'ud riwayat hadis itu, masih ada lagi sahabat lain seperti Sa'd bin Abi Waqqas, Abdullah bin Umar, Jabir bin Samurah, Bara' bin Azib, Ammar bin Yasir, Wa'il bin Hujr, Adi bin Amirah, Jabir bin Abdullah, sahabat-sahabat ramai riwayat hadis ni. Qala Abu Isa, Imam Tirmizi kata, hadis Ibn Mas'udin hadisun hasanun sahihun, hadis yang dah baca berkenaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam sebelah kanan dan sebelah kiri, hadis itu dikira hadis hasan lagi sahih. Wal amalu alaihi inda aksari ahli al-ilmi min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa man ba'dahum, dan beramal menurut hadis ini di sisi kebanyakan ulama dari kalangan sahabat Nabi dan juga dari kalangan tabi'in. Wa huwa qawlu Sufyan ats-Tsauri wa Ibn al-Mubarak wa Ahmad wa Ishaq, dan ia adalah pendapat Imam Sufyan ats-Tsauri Amirul Mukminin fil hadis, dan juga pendapat Abdullah bin Mubarak tabi'i kibar, begitu juga pendapat Imam Ahmad bin Hanbal, salah seorang imam di antara imam mazhab, imam empat mazhab, wa Ishaq, dan juga pendapat Imam Ishaq
yang menjadi seorang imam dalam mazhab zahiri, mereka juga beramal dengan hadis itu, dan mereka juga menetapkan dalam sembahyang memberi salam dua-dua belah, sebelah kanan dan juga sebelah kiri. Babun minhu aidan, bab daripada itu juga. Haddatsana Muhammad ibn Yahya an-Naisaburi akhbarana Amr ibn Abi Salamata an Zuhair ibn Muhammad an Hisham ibn Urwata an Abihi an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusallimu fi salati تسليمة واحدة تلقاء وجهه رواية daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam ketika sembahyang hanya satu salam, تلقاء وجهه, ke arah depan. ثم يميل إلى الشق الأيمن شيئا. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menoleh sedikit ke arah sebahagian kanan. Maksudnya, berdasarkan hadis ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam satu salam saja. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mula memberi salam, Nabi sallallahu alaihi wasallam masih menghadap ke depan, kemudian baru menoleh sedikit sebelah kanan. Jadi hadis ini dapati agak bercanggah dengan hadis yang dah baca sebentar tadi. Hadis tadi menyatakan dalam sembahyang ni ada dua salam, disudahi dengan salam sebelah kanan dan sebelah kiri. Hadis ni pula menyatakan hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi salam sebelah kanan sahaja. Jadi ulama muhaddisin buat penyelesaian di antara kecanggahan dua hadis ni. Katanya mereka hadis tadi dikira hadis hasan lagi sahih, lebih kuat daripada hadis ni, dan hadis ni dianggap dhaif disebabkan yang riwayat hadis ni Zuhair bin Muhammad Amr bin Abi Salamah. Mereka ni rawi-rawi yang riwayat hadis penduduk Syam, dan ada kebanyakan muhaddisin kata riwayat daripada ahli Syam dikira dhaif. Jadi apa nama imam hadis mereka menghukum hadis ni dhaif, dan dah ada kaedah apabila hadis dhaif tu bercanggah dengan hadis sahih, perlu utamakan beramal dengan hadis sahih dan biarkan hadis daif itu tidak beramal. Jadi maksudnya dalam dua keadaan berbeza sani akan diberi keutamaan amalan memberi salam kepada ke sebelah kanan dan juga sebelah kiri. Qala wa fil babi an Sahl ibn Sa'd qala Abu Isa وحديث عائشة لا نعرفه مرفوعا إلا من هذا الوجه. قال محمد بن إسماعيل زهير بن محمد أهل الشام. إمام محمد بن إسماعيل البخاري إمام بخاري kata زهير بن محمد yang riwayat daripada Hisham bin Urwah, riwayat daripada Urwah bin Zubair, riwayat daripada Aisyah yang ada dalam sanad hadis bab tu, Zuhair bin
Muhammad ni, Imam Bukhari kata ahli Syam, penduduk negeri Syam, yaruhuna anhu manakira. Imam Bukhari kata penduduk Syam, mereka riwayat daripada Zuhair bin Muhammad yang ada dalam sanad hadis tu, biasanya penduduk negeri Syam mereka riwayat hadis-hadis munkar. Sebab tu imam-imam hadis menghukum hadis sani sebagai hadis daif, hadis munkar, maksudnya yang riwayat hadis dikira daif. Dia tu riwayat hadis bercanggah dengan riwayat daripada rawi-rawi yang dipercayai yang ramai. Ketika tu hadis diberi nama hadis munkar. Itu istilah yang digunakan oleh Imam Bukhari apabila dia nak isyarat mana-mana hadis sebagai hadis daif. Biasanya dia akan sebut hadis tu hadis munkar, maksudnya hadis munkar ni riwayatul da'ifi, mukhalafatul da'ifi lisiqat, maksudnya hadis yang diriwayat oleh rawi da'if, rawi yang lemah ingatan dan sebagainya, bercanggah dengan hadis yang datang riwayat daripada rawi-rawi siqah yang ramai, rawi-rawi yang dipercayai bilangan ramai. Riwayat itu bercanggah dengan riwayat daripada rawi dhaif. Percanggahan itu ada dalam sanad ataupun dalam matan hadis. Hadis seperti itu dinamakan hadis munkar. Wa riwayatu ahli al-Iraqi ashbahu. Imam Bukhari kata ahli al-Iraq juga riwayat daripada Zuhair bin Muhammad itu dianggap ashbahu, ay ashbahu bisawabi wassihati, lebih hampir kepada sahih. Jadi maksudnya Imam Bukhari kata penduduk negeri Syam dan juga penduduk negeri Iraq, rawi-rawi daripada negeri Syam dan negeri Iraq, mereka riwayat daripada Zuhair bin Muhammad. Tapi yang penduduk negeri Syam riwayat daripada Zuhair bin Muhammad ni dianggap daif, disebabkan biasanya penduduk negeri Syam mereka riwayat munkar, hadis-hadis munkar daripada Zuhair bin Muhammad, dan riwayat daripada penduduk negeri Iraq tu dianggap lebih mirip kepada sahih. Jadi maksudnya keputusan Imam Bukhari juga berpihak kepada daifnya rawi Zuhair bin Muhammad. Sebab tu hadis yang menyatakan salam satu saja, satu salam saja, hadis tu dianggap daif. Qala Muhammadun, Muhammad kata, yakni Muhammad bin Ismail al-Bukhari, dia kata wa qala Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal kata. Maksudnya Imam Bukhari cerita balik apa yang Imam Ahmad bin Hanbal tu guru dia tu kata. Imam Ahmad bin Hanbal, imam mazhab Hanbali, dia tu guru pada Imam Bukhari dan juga Imam Abu Dawud. Nah, imam-imam hadis ni, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam Nasa'i, Imam Tirmizi, Imam Ibnu Majah, imam, enam imam dianggap imam mu'tabar dalam bidang hadis, dan kitab mereka Kutubus Sittah dianggap kitab mu'tabar. Imam-imam sani muncul kemudian daripada imam Pak Mazhab, dan Imam Bukhari, Imam Abu Dawud, mereka berdua ni anak murid Imam Ahmad bin Hanbal dan juga anak murid Ishaq bin Ibrahim yang sebentar tadi saya cerita dia tu amal dengan zahir hadis, imam dalam mazhab zahiri. Jadi Imam Bukhari di sini
kemukakan pendapat Imam Ahmad bin Hanbal, tu guru dia, katanya ka'anna Zuhair bin Muhammadin alladhi kana waqa'a indahum laysa huwa hadha alladhi yurwa anhu bil Iraq. Zuhair bin Muhammad yang dituduh oleh mereka itu bukanlah Zuhair yang mana diriwayatkan hadis daripadanya oleh penama ulama hadis daripada Iraq. Ka'annahu rajulun akhar, seolah-olah dia tu adalah orang lain, bukan ulama hadis yang ambil riwayat oleh ahlul Iraq. Tidak, itu orang lain. Itu pendapat daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Qalabu ismahu, yang mana mereka menukarkan nama dia, dah ditukar nama kepada nama Zuhair bin Muhammad. Sebenarnya dia tu bukan Zuhair bin Muhammad, yang mana ulama hadis daripada Iraq mengambil riwayat daripada Zuhair itu. Tidak, ini orang lain. Jadi sebab itulah Imam Ahmad bin Hanbal dan juga Imam Bukhari, mereka kira Zuhair bin Muhammad ni bukan seorang rawi yang dianggap sebagai seorang rawi yang dipercayai, yang mana ulama hadis penduduk Iraq menerima hadis daripada dia. Wa asahhu wa qad qala ba'du ahli al-ilmi fi at-taslim fi as-salati, dan sebahagian ulama berkata berkenaan dengan memberi salam dalam sembahyang itu. Maksudnya ada sebahagian ulama kata memberi salam satu saja, sebelah kanan saja. Ada juga ulama berpendapat berdasarkan hadis yang baca sebentar tadi, wa asahhu riwayati 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam taslimatani, dan riwayat paling sahih, paling benar, paling tepat di antara riwayat-riwayat datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan memberi salam itu adalah dua salam. Wa alaihi aksaru ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabi'ina wa man ba'dahum, dan beramal menurut hadis ni. Maksudnya memberi dua salam tu diamal oleh kebanyakan ulama dari kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga tabi'i dan juga tabi'ut tabi'in. Jadi daripada jumlah ni boleh kita faham satu keadaan apabila bercanggah dua hadis. Satu kata memberi salam sebelah kanan sebelah kiri, satu hadis kata Rasulullah SAW beri salam sebelah kanan saja. Ketika itu kita tengok mana hadis lebih sahih sanad dia, kita kaji. Kalau kita tak pandai kaji pun tak apa, memang pun kita tak pandai nak kaji, kita ambil keputusan daripada imam-imam hadisin dah kaji tu. Dah ada keputusan seperti mana kita baca sani, keputusan daripada Imam Bukhari, keputusan daripada Imam Ahmad bin Hanbal, imam-imam terkenal mu'tabar yang dipercayai, keputusan mereka dah ada. Kita ambil keputusan-keputusan tu dan kita amal dengan hadis sahih. Dan satu lagi, di situ kita akan nampak kebanyakan ulama dari kalangan sahabat Nabi dan tabi'i tabi'ut tabi'i, mereka juga cenderung kepada hadis yang membawa maksud bagi salam sebelah kanan dan sebelah kiri. Jadi maksudnya amalan sahabat, amalan tabi'i dan juga amalan tabi'ut tabi'i disokong, amalan-amalan itu menyokong kepada
hadis yang memberi salam kepada sebelah kanan dan sebelah kiri. Jadi disebabkan ada perkara-perkara tertentu seperti itu, hadis yang memberi salam kepada sebelah kanan dan sebelah kiri itu akan diberi keutamaan dan ditetapkan amalan dalam sembahyang itu berdasarkan hadis itu. Wa ra'a qaumun min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa tabi'ina wa ghairihim taslimatan wahidatan fil maktubati, dan sekumpulan sahabat dan tabi'i dan juga tabi'ut tabi'i, mereka juga berpendapat satu salam saja dalam sembahyang fardu. Jadi ada juga di kalangan sahabat tabi'i tabi'ut tabi'i beramal dengan hadis yang menyatakan memberi salam sebelah saja. Jadi kita tidak boleh nafi walaupun kita amal memberi salam sebelah kanan sebelah kiri, kita anggap itulah hadis sahih dan kebanyakan sahabat dan tabi'i tabi'ut tabi'i amal dengan amalan itu. Tapi jangan kita salahkan hadis disebabkan hadis itu dhaif. Nah, hadis itu jadi dhaif disebabkan perawi hadis yang ada dalam sanad itu bermasalah. Itu dah jadi hadis itu dhaif. Tapi sebelumnya hadis itu ditentu oleh imam-imam hadis sebagai hadis dhaif, dah pun ada sahabat beramal dengan hadis itu, dah pun ada ulama di kalangan tabi'i dan tabi'ut tabi'i dah pun beramal dengan hadis itu. Jadi daripada situ, daripada Imam Tirmizi bentang di sini, hadis sahih pun ada juga ulama dari kalangan sahabat tabi'i tabi'ut tabi'i beramal. Itu banyakkan ulama dari kalangan mereka beramal, sebab itu diberi keutamaan memberi salam dua-dua belah itu. Tapi hadis yang menyatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam sebelah saja, kita tidak boleh nafi dan tidak boleh kata dhaif tali amal, dhaif ni sama dengan maudhu palsu, tolak hadis tu, tak boleh. Kita buat keputusan lebih-lebih begitu. Sebab apa? Sebab hadis tu juga diamal oleh sahabat-sahabat dan juga tabi'i tabi'ut tabi'i ada beramal juga. Jadi itu kita kena ambil kira semua. Jangan kita mudah-mudah nak menolak hadis dhaif tu, dan disebabkan hadis-hadis ni menjadi dhaif ni dengan sebab rawi hadis dalam sanad tu. Sebelum dibuat keputusan sama ada sahih ataupun dhaif, hadis-hadis tu dah pun diamal di kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti mana kita baca Fatihah di belakang imam dalam sembahyang. Jadi sekarang ni dah ada hukum wajib kita baca Fatihah di belakang imam, dan ada juga sesetengah mazhab seperti mazhab Hanafi, bagi mereka makmum yang ada di belakang imam tidak wajib baca Fatihah. Jadi takbir Allahu Akbar, kemudian baca doa, doa iftitah mereka pun berlainan dengan kita. Itu juga ada dalam riwayat subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Kita baca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kasira. Dia ada beza sebab dua-dua bacaan doa iftitah ni ada hadis daripada Rasulullah SAW. Jadi mereka baca doa tu di belakang imam, kemudian mereka diam. Imam baca surah Fatihah, baca surah, mereka diam dengar saja, tidak akan baca Fatihah di belakang imam. Jadi kalau kita kira kita baca Fatihah ni wajib, dan ada hadis la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, tidak sah sembahyang bagi mereka tidak baca Fatihah.
kita pegang hadis tu, kita nak salahkan Imam Abu Hanifah yang buat hukum makmum tak perlu baca Fatihah, ataupun kita kata tidak sah mereka yang tidak baca Fatihah di belakang imam. Kalau kita bagi fatwa macam tu, akan berlakunya di situ fatwa kita ni akan sampai kepada sahabat tabi'i, tabi'ut tabi'i, yang mana mereka beramal dengan hadis man kana lahu imamun fa qira'atul imami qira'atul lahu. Sesiapa mempunyai imam, qira'ah imam tu dikira qira'ah dia. Maksudnya imam baca, makmum tidak baca tidak mengapa. Hadis tu pun ada. Jadi dah ada di kalangan sahabat Nabi, di kalangan tabi'i, tabi'ut tabi'i, ulama-ulama, di kalangan mereka dah pun amal dengan hadis tu tak baca Fatihah di belakang imam. Jadi di kalangan sahabat sendiri yang baca Fatihah pun ada, yang tak baca Fatihah pun ada. Tapi tidak ada pertikaian di antara sahabat-sahabat, sahabat yang baca Fatihah di belakang imam tidak fatwa dengan sahabat yang tidak baca Fatihah di belakang imam. Disebabkan dua-dua ada hadis, dan zaman mereka tidak timbul sahih, da'if, hasan, maudhu, apa semua tidak timbul. Semua sahabat terima daripada Rasulullah. Kemudian daripada itu, barulah hadis-hadis itu sambung riwayat mai bila sampai kepada Imam Kutubus Sittah. Imam-imam itu menentukan ini hadis sahih, ini hadis da'if berdasarkan sanad, berdasarkan yang riwayat mai hadis itu. Jadi sebab itu, terkadang satu hadis sampai mai kepada Imam Tirmizi sebagai hadis da'if, kemungkinan besar hadis itu adalah sahih di sisi Imam Abu Hanifah. Jadi dengan hanya kita lihat dalam kitab Sunan Tirmizi, Imam Tirmizi kata da'if, sekiranya hadis itu diamal oleh Imam Abu Hanifah, jangan kita kata Imam Abu Hanifah ini salah, suka amal dengan hadis da'if, tak jumpa ke hadis sahih. Sedap kita soal pula begitu. Jadi jangan bawa sikap-sikap salahkan imam-imam begitu, disebabkan hadis-hadis ni ada banyak, dan kajian daripada imam-imam ni begitu luas. Kadang kita tak sampai fikiran kita, ilmu kita. Jadi kita kalau tidak tahu apa-apa lagi, diam dan kita terima keputusan daripada alim ulama yang lebih banyak ilmu daripada kita dan yang lebih hebat amal taqwa daripada kita. Kita buat keputusan, mungkin kita ikut nafsu kita. Imam-imam mereka bersih daripada kesemua itu. Mereka buat keputusan mengikut amanah ilmiah. Jadi kita ikut. Qala Syafi'i in syaa'a sallama taslimatan wahidatan wa in syaa'a sallama taslimataini. Jadi Imam Syafi'i kata, sekiranya ada orang yang memberi salam sebelah saja, satu salam saja pun boleh, dan nak bagi salam dua salam pun boleh. Ada dua pendapat daripada Imam Syafi'i, tetapi qaul mu'tamad daripada Imam Syafi'i adalah memberi salam kepada dua belah, sebelah kanan dan sebelah kiri. Azan ke? Belum lagi. Masuklah. Masuk insyaAllah. Nak azan dulu.
Allah. باب ما جاء أن حذف السلام سنة. باب ini datang menceritakan pendekkan ucapan salam itu adalah sunnah. Hadzufus salam maksudnya al-israru bisalam. Menyebut dengan cara cepat, tidak melambat-lambatkan menyebut kalimah-kalimah memberi salam tu, itu adalah satu amalan sunnah. Haddatsana Ali ibn Hujr qala haddatsana Abdullah ibn Mubarak wal Hiql ibn Ziyad an al-Auza'i an Qurrat ibn Abd al-Rahman an Zuhri an Abi Salamata an Abi Hurairah qala, riwayat daripada Abu Hurairah kata, hadzfus salami sunnatun, pendekkan salam. Pendekkan salam maksudnya hujung akhir salam tu tidak dipanjangkan dan juga tidak masukkan baris. Assalamualaikum warahmatullahi. Bukan warahmatullah panjang pula, tidak macam tu. Ataupun assalamualaikum warahmatullahi baris di situ. Tidak, maksud tu hazful, maksud dalam hadis ni ai jazmun
jazmun maksudnya pendekkan dan juga akhirnya matikan kalimah itu. Qala Ali ibn Hujr wa qala ibn Mubarak yani alla tamuddahu maddan. Ali bin Hujr tu guru Imam Tirmizi, dia kata pendapat Imam Abdullah bin Mubarak tabi'i kibar, dia tu anak murid Imam Abu Hanifah, dia nyatakan maksud hazfus salam, pendekkan salam ni, alla tamuddahu maddan, tidak memanjangkan ucapan memberi salam assalamualaikum warahmatullah tu, tidak panjangkan. Qala Abu Isa wa hadha hadithun hasanun sahihun wa huwa alladhi yastahibbuhu ahlul ilmi. Imam Tirmizi menghukum hadis ni sebagai hadis hasan lagi sahih, dan ulama menganggap amalan pendekkan sebutan salam tu mereka anggap mustahab. Pendekkan. وروي عن إبراهيم النخعي أنه قال التكبير جزم. Diriwayatkan daripada Imam Ibrahim Nakhai, dia kata takbir juga jazm, tidak panjang. Wassalamu jazmun, dan salam juga kiranya tidak panjang. Wahiqlun yukalu kana katibul Auza'i hiqlun, yang ada rawi Hiql bin Ziyad. Dalam sanad tadi dikatakan dia tu kerani Imam Auza'i. Babu ma yaqulu idza sallama, bab ini berkenaan dengan doa yang dibacakan apabila sudah memberi salam. Maksudnya sudah selesai sembahyang, boleh tak kita nak baca doa? Ada setengah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi salam, tidak baca doa, tidak doa ramai-ramai, tidak ada zikir wirid. Jadi ada sesetengah kata begitu, dan mereka sudah sembahyang bagi salam tanpa wirid, tanpa zikir, tanpa doa, bangun pergi. Setengah itu sembahyang sunat pun tak pakai keluar daripada masjid itu, dan mereka salahkan apa nama jemaah sembahyang sudah tu wirid zikir doa ramai-ramai, mereka kata bid'ah, bid'ah dalalah, masuk neraka. Jadi sudah sembahyang baca wirid zikir siap-siap doa menuju kepada neraka, sebab buat bid'ah dalalah. Gitu kita tengok Nabi ada doa ke, ataupun Nabi SAW ajar sahabat-sahabat baca doa. Ada banyak riwayat. Jadi imam-imam dulu mereka dah kaji ke semua tu, kemudian mereka aturkan peraturan-peraturan sembahyang. Sembahyang macam mana, sudah sembahyang apa nak baca, doa macam mana, semua dah kaji siap, dah pun tentukan amalan-amalan tu. Tiba-tiba orang-orang sekarang mai kata bid'ah. Jadi selama ni alim ulama mu'tabar dah pun amal dengan amalan-amalan tu, seolah-olah salah semua tu, semua tu akan masuk neraka sebab buat bid'ah. Kan jadi begitu. Jadi tak boleh kita fatwa berat-berat begitu. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو معاوية عن عاصم بن الأحول عن عبد الله بن الحارث عن عائشة قالت رواية ربنا عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم لا يقعد إلا مقدار ما يقول اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. رواية daripada Aisyah, Aisyah kata kebiasaan Rasulullah SAW adalah apabila Nabi SAW selesai sembahyang dah memberi salam, Nabi SAW duduk sekadar baca doa Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dal jalali wal ikram. Jadi
ada hadis menyatakan Nabi SAW duduk sekadar tu, sebanyak masa tu, baca doa tu setakat tu. Jadi kalau begitu kita duduk baca banyak-banyak doa lagi, salahkah? Ada pula riwayat lain, Nabi SAW baca doa lain, ada istighfar, ada Nabi SAW ajar sahabat baca doa selepas sembahyang, ada. Jadi ulama kaji semua tu dan mereka tentukan amalan-amalan tu. Dan ada juga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajar kepada sahabat supaya baca doa wirid zikir selepas sembahyang. Jadi sahabat-sahabat pun baca juga. Takkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam suruh sahabat baca, dia pula tak baca. Ada juga setengah kata Nabi baca sendiri, tidak baca ramai-ramai. Takkan Nabi duk baca, sahabat nampak, takkan sahabat tidak ikut baca sama. Biar Nabi baca seorang. Supaya Tuan Imam baca tadi, biar Tuan Imam baca seorang. Makmum duduk diam, tak payah baca. Begitukah? Bila Nabi SAW baca, bila dengar sahabat-sahabat akan baca juga. Jadi daripada keadaan-keadaan seperti itu, ulama, imam-imam mazhab mereka dah kaji dan mereka dah pun atur bacaan wirid, zikir selepas sembahyang dan sebagainya. Jadi dengan hanya kita nak betul-betul Nabi SAW baca, sahabat pun baca, ramai-ramai baca, barulah kita pun boleh baca ramai-ramai. Tidak kasih baca, cara kita ni tak sama dengan cara Nabi buat bid'ah, balalah, masuk neraka. Jadi fatwa-fatwa seperti itu kita tak payah bagi dengan umat Islam. Jadi terkadang amalan tu memang ada Nabi SAW tak buat. Tapi yang kita buat ni tidak bercanggah dengan hukum syarak. Tidak ada larangan dan tidak bercanggah dengan Al-Quran, Al-Hadis, dan tidak bercanggah dengan ijma' ulama, tidak bercanggah dengan kiasan daripada alim ulama, daripada Quran dan Hadis. Kalau begitu, amalan tu walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak buat, dianggap harus boleh buat. Kalau kata bid'ah pun, itu dikira bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah ni kiranya boleh buat. Harus, tidak ada dosa. Yang jadi dosa ni bid'ah dalalah. Bid'ah dalalah maksudnya amalan tu bercanggah dengan hukum syarak. Nah, itulah sebab Imam Syafi'i kata bid'ah dalalah ni ma khalafa 'ani syarak. Amalan yang bercanggah dengan syarak itu bid'ah dalalah, kata masuk neraka tu. Dan Imam Syafi'i kata bid'ah hasanah ni ma wafaqa 'ani syarak. Amalan yang menepati dengan hukum syarak, maksudnya tidak bercanggah. Amalan tu walaupun Nabi tak buat, tapi orang datang kemudian buat ni, amalan tu tidak bercanggah dengan Quran, Hadis, ijma' dan qiyas. Ulama datang kemudian kira amalan tu harus boleh buat. Nah, kalau kira begitu, zaman Rasulullah, Rasulullah SAW sampaikan hadis kepada sahabat-sahabat, tak guna kitab Sunan Tirmizi. Kita sekarang ni baca hadis, sampaikan hadis dengan menggunakan kitab Sunan Tirmizi. Jadi sekarang kita duk buat ni cara tidak sama dengan Rasulullah. Jadi adakah kita nak hukum kita duk baca kitab Sunan Tirmizi malam ni ni bid'ah? Sebab Nabi tak buat cara ni, bid'ah dalalah, masuk neraka. Kita yang ngaji Sunan Tirmizi dengan pegang kitab cara seperti ini, salah. Nah, hukum begitukah? Tidak macam tu. Maknanya
cara seperti ini tidak wujud di zaman Rasulullah. Di zaman Rasulullah SAW, Nabi SAW sampaikan hadis, sahabat-sahabat hafal selalu. Mereka ingat selalu. Kalau kita boleh buat macam tu, tak perlulah kitab Sunan Tirmizi buat betul-betul seperti mana zaman Rasulullah. Tapi keadaan kita sekarang ni tidak sama seperti itu. Jadi kita gunakan kitab Sunan Tirmizi, ngaji, ngajar. Itu dikira satu amalan yang baik juga, tidak bercanggah dengan mana-mana hukum syarak. Itulah dinamakan bid'ah hasanah. Yang kita buat sekarang ni bid'ah juga, sebab Nabi SAW tak buat. Tapi tidak dalalah, hasanah. Maksudnya bid'ah yang baik, yang boleh terima, bahkan ada pahala di situ. Yang buat bid'ah hasanah ni dapat pahala. Yang buat bid'ah dalalah baru dapat dosa. Jadi jangan pukul rata semua bunyi bid'ah, dalalah masuk neraka. Itu tak boleh. وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول بعد التسليم. Diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ucap selepas daripada memberi salam, La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Tadi kata apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam baca hanya sekadar doa itu saja. Doa mana? Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Seolah-olah daripada maksud zahir hadis tu, Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya baca doa itu, yang lain tidak baca. Nah, kalau kita pegang satu hadis itu saja akan faham begitu. Jadi sebab tu bila kita jumpa satu-satu hadis bagi satu-satu amalan, kita perlu kaji semua hadis yang ada dalam bab tu. Masih ada lagi banyak hadis. Hadis sahih pun ada, hasan pun ada, dhaif pun ada. Pelbagai cara daripada Rasulullah SAW pun ada. Perlu kita ambil tahu semua tu, barulah kita boleh buat hukum. Dengan hanya kita pegang satu hadis tadi, Nabi hanya baca doa apa nama Allahumma tersalam itu saja. Kenapa kamu baca lebih-lebih? Baca lebih-lebih mai mana? Ada pula hadis yang menyatakan Nabi SAW baca La ilaha illallah wahdahu la syarika lah sani. Dan ada pula waruya annahu kana yaqulu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi ada riwayat Nabi SAW baca subhana rabbika rabbil izzati sani, Nabi baca juga. Jadi adakah Nabi SAW duk baca seorang, sahabat-sahabat ni duk tengok saja, tak baca? Sahabat ni Nabi buat apa saja, Nabi sebut apa saja, mereka akan ikut selalu. Ada satu kisah Sa'ad bin Mu'az, apabila dimasukkan Sa'ad bin Mu'az ke dalam kubur, Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba sebut Allahu Akbar. Sahabat-sahabat pun ikut sebut. Tak tahu sebab apa Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Dia ikut selalu. Selepas daripada itu sekejap lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut pula subhanallah. Sahabat-sahabat pun ikut sebut. Sudah tu bau tanya, Ya Rasulullah, kenapa tadi mula-mula sebut Allahu Akbar kemudian subhanallah pula? Jadi Rasulullah SAW bagi tahu, aku nampak kubur ni dah himpit dengan Sa'ad bin Mu'az. Itu sebab aku ucap Allahu Akbar tu. Setelah aku ucap Allahu Akbar, dilihat kubur tu buka semula, tidak jadi himpit. Sebab tu aku ucap subhanallah,
mau ceritanya di sini, sahabat-sahabat ni tabiat mereka memang begitu. Nabi SAW buat apa, ikut buat. Nabi SAW ucap apa, ikut baca. Jadi takkan Nabi SAW baca doa-doa sani selepas sembahyang, sahabat-sahabat pula tak baca. Duk diam saja, duk tengok, oh Nabi baca hatu deh. Cuma dia riwayat saja, tak baca. Ada begitu. Akan ikut baca. Jadi bila Nabi baca, sahabat akan ikut baca. Tidakkah itu jadi baca ramai-ramai? Cuma tidak ada riwayat menyatakan secara jelas ada Nabi dan sahabat-sahabat baca ramai-ramai lepas sembahyang seperti mana kita baca sekarang ni. Itu saja. Tapi itu tidak menafikan cara yang baca ramai-ramai itu. Haddatsana Ahmad bin Muhammadin قال حدثني ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن ينصرف من صلاته كبيسان النبي صلى الله عليه وسلم دي رواية أوليس ثوبان همبا مرديكا رسول الله صلى الله عليه وسلم دي كاتا نبي صلى الله عليه وسلم apabila hendak paling daripada sembahyangnya, maksudnya setelah selesai memberi salam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ucap istighfar astaghfirullahal azim astaghfirullah salasa marratin, tiga kali. Summa qala, setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam baca doa ni, Allahumma antas salamu wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Tadi kata Nabi baca doa ni saja, tidak sebut astaghfirullah. Dalam hadis ni ada tambahan pula, Nabi sebut astaghfirullah dulu tiga kali, kemudian baru baca doa ni. Qala, hadza hadithun sahihun. Imam Tirmizi kata ini hadis sahih. Hadis tu sahih. Amalan tu ada daripada Rasulullah SAW. Kenapa sekarang kita nak kata sudah semayang Nabi tak baca apa-apa, tak ada doa, tak ada zikir, tak perlu kita duk wirid ramai-ramai bid'ah dan sebagainya, mai mana? Itu yang timbulkan masalah di kalangan masyarakat umat Islam dan berkenaan dengan baca doa selepas semayang ni. Mereka sekarang kata tidak boleh ni, mereka ambil fahaman daripada Imam Ibnul Qayyim. Dia yang menafikan doa baca selepas sembahyang tu. Siapa Imam Ibnul Qayyim? Anak murid Imam Ibnu Taimiyah. Ramai sekarang bawa slogan mau amal Quran Sunnah, tak mau hadis daif. Hadis daif sama dengan hadis palsu. Yang tu bid'ah, yang ni bid'ah. Fahaman mereka ni mai daripada situ, daripada Imam Ibnu Taimiyah, Imam Ibnu Qayyim. Jadi yang Imam Ibnu Qayyim dia kata selepas daripada sembahyang tidak ada doa. Jadi itulah mereka pegang. Dan walaupun begitu, Imam Ibnu Qayyim kata sudah sembahyang bagi salam tu tidak ada doa. Tapi dia kata, kalaulah sudah sembahyang, orang tu buat zikir, wirid, kemudian baulah dia nak doa. Itu boleh. Ada begitu pula pandangan dia. Jadi, mereka yang kata tidak boleh buat apa-apa selepas memberi salam ni, salah juga mereka ambil daripada Imam Ibnu Qayyim tu. Jadi, berkenaan dengan baca doa dan juga berkenaan dengan angkat tangan selepas memberi salam, itu semua ada sabit dalam riwayat-riwayat itu. Ada riwayat daripada Imam Ibnu Abi Hatim dengan sanad itu an Sa'id bin Musayyib, daripada tabi'i kibar Sa'id bin Musayyib. Ada satu riwayat daripada Abu Hurairah, di situ ada sebut anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
rafa'a yadahu ba'dama sallama. Nabi SAW angkat tangan setelah dia memberi salam. Maksudnya doa dengan angkat tangan. Dan ada juga mereka ingkar. Nabi SAW tidak angkat tangan selepas sembahyang, tak baca doa. Mereka dalilkan dengan satu hadis di mana dalam hadis itu ada sebut Nabi SAW sembahyang salatul istisqa, sembahyang minta hujan. Ketika itu dalam hadis Bukhari ada sebut Nabi SAW angkat tangan doa ni sampailah nampak putihnya ketiak Rasulullah SAW. Jadi mereka kata yang Rasulullah SAW angkat tangan doa sungguh-sungguh itu ada pada sembahyang istisqa saja, tidak sembahyang lima waktu. Mereka bawa dalil itu pula. Jadi ulama muhaddisin yang mempunyai fahaman sederhana dan kaji halusi, mereka kata maksud dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam angkat tangan doa apa nama sampailah nampak putihnya ketiak Rasulullah SAW hanya ada pada sembahyang istisqa. Hadis sebut begitu. Jadi muhaddisin kata yang kata hanya ada dalam sembahyang istisqa itu maksudnya Nabi SAW angkat tangan tinggi sungguh-sungguh minta doa supaya turun hujan. Cara tu ada pada sembahyang istisqa saja. Cara yang biasa selalunya Nabi SAW doa tidak tinggi lebih daripada bahu, setakat dada. Itu dah ada dalam riwayat lain, sudah ada. Yang dalam hadis nafikan Nabi SAW angkat tangan tinggi sampai nampak tiap doa begitu hanya ada pada sembahyang istisqa ni, itu menyatakan cara tu, cara Rasulullah SAW angkat tinggi sungguh doa ni hanya ada pada sembahyang istisqa tu. Sembahyang lain Nabi SAW tidak buat begitu. Nabi SAW angkat tangan juga biasa. Jadi dah ada kajian daripada ulama muhaddisin dan dah ada penentuan daripada imam-imam mazhab. Dan Imam Jalaluddin Sayuti sendiri dah tulis satu kitab Fadhlul Wi'a'i fi Ahadits Raf'il Yadayni fi Du'a. Nama kitab ni Fadhlul Wi'a, ada himpunan hadis-hadis dalam tu berkenaan dengan angkat tangan ketika doa tu. Ada dalil-dalil seperti itu. Jadi ada yang nafi baca doa wirid selepas sembahyang, ada juga yang sabitkan baca doa dan juga wirid selepas sembahyang. Jadi akhirnya imam-imam muhaddisin dan fuqaha mujtahidin mereka tidak anggap, walaupun kata bid'ah pun tidak anggap bid'ah sayyi'ah, bid'ah balalah, bahkan mereka anggap itu hanya ada keharusan untuk buat seperti itu. Babu maja'a fil insirafi an yaminihi wa an yasarihi. Bab ini datang menceritakan berkenaan dengan imam tu apabila selesai sembahyang dia mau pusing ke kanan ataupun ke kiri. Berkenaan dengan tu haddatsana Qutaibah tu qala haddatsana Abul Ahwas an Simak ibn Harb an Qabisah ibn Hulb an abihi qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ummuna. Riwayat daripada Hulb, dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi imam dengan kami. Fayansarifu ala janibaihi jami'an. Nabi sallallahu alaihi wasallam berpaling kepada dua-dua arah. Ala yaminihi wa ala shimalihi. Sebelah kanan pun ada, sebelah kiri pun ada. Tapi dalam sesetengah riwayat, sebahagian sahabat riwayat, laqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasiran yansarifu an yasarihi. Kebanyakan aku lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam paling ke kiri. Itu riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud.
Dan riwayat daripada Anas bin Malik pula, dia kata, kebanyakan aku lihat Nabi SAW di paling sebelah kanan. Jadi, maksudnya ada berpaling pada sebelah kanan, sebelah kiri, dua-dua ada. Jadi, sesetengah ulama kata Nabi SAW, kebanyakan dia paling sudah selesai sembahyang sebelah kiri. Sebab bila sembahyang menghadap kiblat, hujrah Aisyah itu ada di sebelah kiri Rasulullah SAW. Jadi biasanya Rasulullah SAW paling kutu, paling ku kanan pun ada, dua-dua ada. Tapi di sisi imam-imam, mereka pilih daripada dua cara sani, cara yang mana lebih baik. Jadi di sisi Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah kata, sudah sembahyang, imam afdal bagi dia paling sebelah kiri, disebabkan cara itu datang riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud. Dan di sisi Imam Abu Hanifah, apabila satu amalan ada dua riwayat bercanggah, dia akan tengok dua-dua riwayat itu datang daripada sahabat mana. Kalaulah dapati satu riwayat di antara dua riwayat bercanggah itu daripada Abdullah bin Mas'ud, Imam Abu Hanifah akan ambil riwayat Abdullah bin Mas'ud itu. Sebab apa? Sebab Imam Abu Hanifah kira Abdullah bin Mas'ud ni kibarus sahabah, sahabat ulung, afqahus sahabah. Imam Abu Hanifah ni dianggap seorang imam yang lebih, apa nama, Abdullah bin Mas'ud ni dianggap seorang sahabat yang lebih memahami hukum ahkam. Jadi sebab tu Imam Abu Hanifah dia utamakan riwayat daripada Imam, apa nama, Abdullah bin Mas'ud tu. Kalau Imam Syafi'i jumpa dua riwayat berlainan, dia akan tengok sahabat mana riwayat hadis-hadis tu. Kalau jumpa salah satu hadis di antara dua hadis bercanggah tu riwayat daripada Abdullah bin Abbas, kalau begitu Imam Syafi'i akan ambil riwayat daripada Abdullah bin Abbas tu. Sebab apa dia pula pilih Abdullah bin Abbas? Sebab Abdullah bin Abbas ni dia dapat doa berkat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW bagi doa kepada Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ada Nabi bagi doa supaya ada dapat kefahaman dalam agama. Jadi Imam Syafi'i kira Abdullah bin Abbas ni seorang sahabat lebih memahami tafsir Al-Quran dan juga ta'wil hukum ahkam berbanding dengan sahabat lain. Jadi sebab tu Imam Syafi'i pula apabila bercanggah dua riwayat daripada dua orang sahabat, di situ ada Abdullah bin Abbas, dia akan ambil riwayat daripada Abdullah bin Abbas tu. Nah, itu kaedah tarjih yang digunapakai di sisi imam-imam. Wal amalu alaihi inda ahli ilmi annahu yansarifu ala ayyi janibaihi sya'a. Dan beramal menurut hadis ni di sisi ulama, ulama beramal berpaling di mana saja arah yang suka, insya'a an yaminihi wa insya'a an yasarihi. Maksudnya mau pusing sebelah kanan pun boleh, sebelah kiri pun boleh. Wa qad sahal amrani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan telah pun menjadi benar dua-dua urusan itu daripada Rasulullah SAW. Maknanya pusing kanan, pusing kiri, dua-dua amalan sabit daripada Rasulullah SAW. Jadi buat yang mana saja kita lebih cenderung, lebih suka, boleh buat. Sebab dua-dua amalan ada daripada Rasulullah SAW. Wa yurwa an Ali ibn Abi Talib annahu qala, Sayyidina Ali pula riwayat cara Nabi SAW pusing kanan ataupun kiri itu, dia kata, in kanat hajatuhu an yaminihi akhadha an yaminihi. Nabi SAW
Sekiranya ada hajat pusing sebelah kanan, dia ambil arah kanan tu, pusing sebelah kanan. Wa in kanat hajatuhu an yasarihi akhadha an yasarihi. Sekiranya ada hajat nak pusing sebelah kiri, Nabi SAW ambil arah kiri tu, pusing kepada kiri. Jadi terkadang kita akan jumpa dua amalan yang berbeza daripada Rasulullah SAW seperti itu. Kalau jumpa begitu, cara imam-imam muhaddisin dan fuqaha mujtahidin ialah, pertama sekali mereka akan usaha supaya dapat himpun ataupun dapat selaraskan dua-dua amalan yang berlainan daripada Rasulullah SAW tu. Tujuannya nak amal dengan dua-dua hadis tu. Kalau boleh nak amal dua-dua hadis walaupun bercanggah. Itu usaha pertama daripada imam-imam mazhab. Sekiranya tidak dapat join, tidak dapat selaraskan dua-dua hadis tu, ketika tu imam-imam mazhab mereka akan kaji sejarah bagi hadis tu. Maksudnya hadis mana Rasulullah SAW bersabda dulu, hadis mana Rasulullah SAW bersabda kemudian. Kemudian mereka akan pilih hadis yang Rasulullah SAW bersabda kemudian, jadikan hukum tetap sebagai hadis nasikh. Dan hukum dulu, apa nama hadis yang Rasulullah SAW bersabda dulu, mereka akan kira ini hukum lama, hukum pada awal Islam. Dan hukum ni dah pun dibatalkan oleh Rasulullah SAW dan akan dianggap hadis itu sebagai hadis mansukh, walaupun hadis itu hadis sahih. Dalam Bukhari pun ada hadis sahih, tapi hadis itu mansukh, dah dibatalkan hukum untuk beramal. Bahkan dalam Al-Quran juga ada ayat-ayat nasikh dan juga ayat-ayat mansukh. Ayat tu ada dalam Al-Quran, kita baca boleh, tilawah dapat pahala, tapi hukum daripada ayat Quran tu dah dibatal, tidak perlu lagi sekarang kita amal. Itu dinamakan ayat mansukh. Ayat Quran pun ada mansukh, apalagi hadis sahih. Jangan kata hadis sahih mana boleh jadi mansukh, wajib amal. Jangan begitu pula. Itu nampaknya dia tak berapa faham lagi hadis, hanya dia faham sahih wajib amal satu tu. Jadi sahih ni wajib amal, ada syarat. Hadis sahih wajib amal ketika hadis sahih itu tidak bercanggah dengan hadis sahih yang lain. Ketika tu wajib amal. Kalau bercanggah dengan hadis sahih yang lain, selesai dulu dengan cara sani, cuba selaraskan dua-dua hadis supaya boleh amal dua-dua hadis tu. Ataupun kaji dulu mana hadis rajih ataupun marjuh. Kaji dulu hadis rajih akan amal, hadis marjuh akan ditinggal. Nak kaji tu dengan kaedah-kaedah tarjih. Itu imam-imam hadis, imam-imam mujtahidin, mereka akan kaji disebabkan di sisi mereka ada kaedah-kaedah tarjih. Kaedah tarjih ni banyak kan? Ada, selalu saya cerita kaedah tarjih imam-imam muhaddisin mujtahidin guna pakai ada 50 hingga 100. Dalam kitab Kitabul Itibar An-Nasikh wal Mansukh min al-Asar, di situ Imam Hamdani sebut kaedah tarjih ni ada hampir 50. Dalam kitab An-Nukat Hafiz Iraqi sebut kaedah tarjih yang diguna pakai di sisi imam-imam mujtahidin ni ada hampir 100 kaedah. Kita ni tak pakai semua kaedah tu, pakai satu kaedah saja. Amana apabila hadis tu bercanggah, satu sahih, satu lagi daif, kita kata apa? Amal sahih, tahuk hadis daif tu, buang hadis daif tu. Satu kaedah tu yang kita pakai. Salah ke? Tidak salah. Betul, tapi bukan satu kaedah tu saja. Masih ada lagi banyak kaedah. Kadang-kadang kita tahu satu kaedah, imam mazhab tahu 50-100 kaedah, kita pun tak tahu dia guna kaedah mana buat putusan. Kemudian kita nampak imam buat putusan ni
menepati dengan hadis dhaif. Pada zahirnya kita pun salahkan imam. Imam ni tak jumpa ke hadis sahih ni ada dalam Bukhari, kenapa dia pergi buat hukum daripada hadis lain? Sebenarnya dia sendiri tak faham kaedah apa imam guna di situ. Jadi sebab tu sebelum kita pandai, sebelum kita dapat belajar banyak ilmu hadis, jangan kita buka mulut cepat-cepat. Salahkan imam, salahkan imam-imam mazhab dan sebagainya. Jangan buat begitu. Jadi hadis sahih wajib kita amal. Syarat pertama, hadis sahih itu tidak boleh bercanggah dengan hadis sahih lain. Kalau bercanggah, buat penyelesaian dulu seperti mana saya sebut tadi. Dan syarat yang kedua, hadis sahih itu wajib amal. Syaratnya hadis sahih itu tak boleh jadi hadis mansukh. Kalau hadis itu sahih tapi hadis itu hadis mansukh, dah dibatalkan hukum daripada hadis itu. Hukum dah dibatal tapi hadis masih ada riwayat mai dengan sanad yang betul, dikira sahih. Jadi syarat yang kedua, hadis sahih wajib amal ni, hadis sahih itu tak boleh jadi mansukh, barulah wajib amal. Jadi apabila kita jumpa dua amalan berbeza, dua hadis bercanggah daripada Rasulullah SAW, buat penyelesaian begitu. Jadi Imam Tirmizi di sini dia kata waqad sahal amrani ar-rasulillah, dua-dua tu sabit sahih daripada Rasulullah SAW. Dan Imam Tirmizi kemuka pandangan Sayyidina Ali terhadap amalan Rasulullah SAW, yang mana Rasulullah SAW lakukan dua-dua amalan tu. Daripada situ nampaknya Imam Tirmizi selaraskan dua-dua hadis tu dan benarkan amal dengan dua-dua cara tu. Jadi kalau tidak bercanggah sangat dalam hadis-hadis, di situ boleh cantumkan ataupun selaraskan dua hadis tu. Tujuan imam-imam usaha seperti itu adalah tujuan utama sekali nak amal dua-dua hadis tu. Sebab tu bila bercanggah dua hadis, imam-imam hadis pertama sekali akan buat al-jama'u bainar riwayat, himpun, selaraskan di antara dua-dua hadis. Kalau tak dapat, peringkat yang kedua, imam-imam hadis akan pergi kepada tarjih, akan pilih mana hadis patutnya utamakan beramal, mana hadis terpaksa tinggal, tidak boleh, tidak dapat beramal. Itu peringkat yang kedua. Peringkat yang ketiga, mereka akan kaji melalui nasakh. Nasikh, mansukh, mereka tentukan. Ada juga terkadang dua-dua hadis sahih ini bercanggah, tidak dapat selesai dengan tiga-tiga cara tu. Ketika tu ada sebut dalam kitab Mustalah Hadis Nukhbah, dalam tu Hafiz Ibn Hajar sebut bila tidak dapat selesai percanggahan di antara dua hadis sahih dengan tiga cara sani, dua-dua hadis sahih akan ditinggal, tidak beramal sehingga jumpa cari dalil yang boleh selesai dengan tiga cara tu. Sementara waktu tinggal, biarkan dulu dua-dua hadis sahih itu. Itu memang dah ada dalam kajian hadis-hadis. Jadi sebab tu jangan kita duk bawa hadis sahih wajib amal, hadis daif wajib tolak. Hadis sahih wajib amal betul, tapi tak sempurna lagi, di situ tambah sikit. Wajib amal tapi dengan dua syarat, tambah sikit. Wajib amal hadis sahih, pertama hadis sahih itu tak boleh jadi mansukh, yang kedua hadis sahih itu tak boleh bercanggah dengan hadis sahih yang lain. Kalau bercanggah, selesai dulu. Kalau tak dapat selesai, imam-imam hadis akan tinggal dulu sementara waktu. Itu semua kita perlu faham. Dan jangan kita dulu sebut hadis daif wajib tolak, salah itu. Dan samakan hadis daif dengan hadis palsu, suka-suka kita tolak hadis, tak boleh. Hadis daif ni ada yang boleh amal, ada yang sepatutnya kita tinggal. Yang boleh amal ni hadis
itu datang dengan sanad. Dalam sanad itu rawi dhaif, dianggap dia itu hanya kurang ingatan. Dia ada masalah kurang ingatan saja, bukan kata ada masalah. Orang lain pula tuduh dia ni sebagai bohong dan sebagainya. Tidak ada keadaan tu. Kalau begitu hadis datang dengan sanad. Dalam sanad tu ada rawi hadis hanya kurang ingatan, hadis tu akan dikategorikan sebagai hadis dhaif biasa. Dhaif biasa tadi bila ada sokongan daripada sanad lain. Sokongan sanad lain maksudnya satu-satu hadis ni dia datang dengan banyak sanad. Ada sanad jadi dhaif, ada sanad hadis tu juga dengan sanad hasan, hadis tu juga datang dengan sanad sahih. Tiada macam tu. Kebanyakan hadis-hadis memang begitu. Jadi apabila kita jumpa hadis dhaif, kita cari dulu semakna dengan hadis dhaif sani, masih ada lagi ke hadis hasan ataupun hadis sahih. Sekiranya ada begitu, bermakna hadis hasan dengan hadis sahih ini akan membantu menguatkan hadis dhaif tu, sanad dhaif tu. Ketika tu sanad dhaif tu akan naik darajat hasan li ghairihi. Daripada dhaif lemah, dia tukar jadi hasan. Hasan kerana yang lain bantu dia. Ketika tu imam-imam muhaddisin, fuqaha mujtahidin, imam-imam mazhab akan ambil hadis tu amal. Bahkan mereka akan jadikan dalil hadis tu untuk hukum. Itu sejak daripada imam-imam mujtahidin, imam-imam muhaddisin, imam-imam hadis dah pun guna kaedah tu mai. Sampailah hampir kiamat ni, dah batal kaedah tu. Tak boleh pakai dah. Kata dhaif ni sekarang sama dengan maudhu. Dhaif sama palsu, tak boleh amal. Jangan begitu. Jadi hadis sahih wajib amal. Jangan sebut hadis dhaif wajib tolak. Wajib amal tu tambah sikit dua syarat tu. Jangan pula kata hadis dhaif ni wajib tolak. Dhaif walaupun dhaif tu dhaif jiddan, itu pun tidak jadi maudhu, tidak jadi palsu lagi. Kita tak boleh suka-suka, tak boleh sewenang-wenang kita mau tolak hadis-hadis tu. Kalaulah kita tolak hadis tu kerana hadis tu dhaif. Jadi dhaif sebab apa? Sebab dalam sanad tu ada masalah. Bukan matan hadis tu masalah. Kalaulah matan hadis tu benar-benar Rasulullah SAW bersabda, kita pula tolak hadis tu disebabkan dalam sanad tu ada masalah. Apa akan jadi? Kita tolak hadis. Kita amal hadis maudhu' dosa, salah. Kita tolak hadis yang Rasulullah SAW bersabda betul-betul dengan alasan hadis tu datang dengan sanad dhaif, kita tolak, dapat pahala ke? Dosa juga. Itu semua kita kena ambil kira halusi. Jangan kita bawa setakat kita faham dengan sedikit ilmu saja. Maksudnya kita perlu bergantung kepada ilmu kepandaian alim ulama dulu, imam-imam muhaddisin mujtahidin yang lebih pandai pada kita. Di situ kita akan dapat jalan penyelesaian yang mudah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi taufik kepada kita supaya kita dapat beramal dengan Al-Quran dan As-Sunnah, dan juga dalam beramal Al-Quran dan As-Sunnah jangan timbulkan masalah-masalah dan juga fitnah-fitnah yang boleh memecah belahkan umat Islam. Wallahu a'lam. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika.